Assalamualaikum. Hari ni saya nak buat tutorial makeup. A simple tutorial makeup yang nak keluar biasa-biasa menggunakan instant whitening lotion hias. Ni dia, nampak tak? Alright. Lotion hias ni selain daripada lotion badan, korang juga boleh buat base makeup juga ya. Ianya mengandungi SPF 50. So, cara guna dia simple saja. Lepas korang dah pakai toner, dah pakai essence, dah pakai serum, dah pakai moisturizer, korang boleh apply yang ini. Boleh apply pakai dia. Okey. So, sapukan saja. Nampak dia serta-merta buat kulit korang jadi putih. Dan the best about this instant lotion, nampak ianya cepat serap dekat kulit korang ya. Okay, abaikan ini adalah bekas jerawat saya. Nampak dia serta-merta mencerahkan dan the best is dia tidak melekit dia tidak melekit, dia terus serap. Okey, leher-leher jangan lupa, nanti muka lain, leher lain. Yeah. So korang nampak tak, dengan satu sapuan je kulit korang jadi glowing tau. Nampak tak? Okey, bukan itu saja, korang juga boleh sapu kat tangan. Nampak ni tangan saya, so saya sapukan. Tada. Nampak tak beza dia? Yang ini kurang sikit, yang ini letup. Tapi yang bestnya, lotion hias ni, ianya SPF 50, dia tahan. Yang the best is dia tahan lama. Kalau korang apply makeup tu, dia takkan bercapuk, dia takkan berminyak semua. Okay, so selepas saya dah apply, nampak tak? Ya Allah, glowing! Glowing kita punya ni, wak. So bolehlah saya lukis kening sebab saya sejenis yang suka makeup ala-ala simple gila. Okey. Lepas tu korang pakailah apa-apa yang korang nak pakai kat muka korang. Yang penting after korang pakai korang punya produk-produk muka, apa-apa produk yang korang pakai tu, sebelum korang nak letak foundation, korang boleh lah letak hias punya instant whitening. Nampak. Sebenarnya korang nak ikutkan saya ni fail tau nak buat kening, tapi boleh lah. Janji ianya terletak. Alright. So letak sikit kat bawah ni. Bila korang letak kat bawah ni, walaupun dia dah cover dengan lotion tu, Allah, dia dah cover dengan lotion tu, tapi saya tetap nak sedikit nampak macam dia tak ni, dia tak hitam bawah mata tu. Alright, so korang pun actually tak payahlah nak pakai bedak banyak-banyak sangat. Macam saya just pakai loose powder saja. Sebab hias pun boleh. Sebab hias punya instant whitening, dia dah, bila korang apply, dia dah macam putih. So korang dah tak perlu nak letak foundation lagi. Macam saya kadang-kadang kalau pagi-pagi tu kalau hantar anak pergi sekolah, saya akan apply sikit dan lepas tu terus pakai bedak baby je. Dah. Kan? Nampak. Okey. Lepas tu saya sejenis suka makeup yang cepat-cepat. Lepas tu korang boleh lah. Sebab saya ni adalah sejenis yang makeup ala-ala robot macam tu cepat. Sebab nak keluar pun tempat-tempat yang biasa kan. So tak adalah nak havoc sangat kalau nak keluar makeup tu. Okay, disebabkan kita ni bukanlah orang kata professional makeup artist sangat. So kita buat ala-ala kadar je lah ya. Janji muka kau ada tepek makeup. Gitu. Dan selepas tu kalau nak ni kan, saya memang jenis orang yang laju. Dan sekarang nasib baik aku tak mencarut. Kena hampir mencarut tadi. Okay. Nampak tak, even pun korang ni, wuih, dia punya glowing dia. Masya Allah. And then, satu lagi, lotion hias ni, dia ada kelulusan daripada KKM. Okay, so korang tak perlulah nak risau, ada kelulusan ke, tak ada kelulusan ke, ada dek, semua ada. So, korang letaklah blusher sikit, lagi nampak sikit, tak cantik tu. Bawah dagu ni, gitu. Dan, last kali, nampak? Dah siap, saya rasa 5 minit je kot, kan? So, bolehlah korang tak touch up sikit muka korang. Saya selalu macam ni je. Nanti muka ada tepik makeup. So korang jangan lupa pakai lotion pemutih dengan SPF 50 hias mengandungi essence Pitera. Yang best ni dia ada essence Pitera. Okay, sesiapa yang tak tahu Pitera atau apa benda, korang boleh google. So tadi saya dah apply dekat tangan yang sebelah tu, so saya nak apply lagi sebelah tangan. So nak sekatakan dia. Tada. Kita dah putih, wak, dah cerah. So korang boleh cari dekat Instagram hias. Okay, Instagramnya adalah hias_berhias. Okay, korang boleh tengok kat situ ada promotion. Kalau tak silap saya, beli 2 free postage kalau tak silap. So korang bolehlah cari lotion ataupun agent-agent siapa yang ni, korang boleh beli dekat situ. Okay, bye.